Upin, tengok. Akhirnya Upin Ipin ternampak UFO yang tersangkut dekat pokok tu. UFO tadi. Cepatlah pergi ambil. Kenapa aku? Kau lah pergi. Kau kan abang. Cekilatlah Ipin tu sebab disuruhnya pula Upin panjat. Korang buat macam tu juga ke dekat adik-adik atau abang-abang korang tu? Baik-baik Upin. Kat situ. Sikit lagi Upin. Ish, tahulah. Hati-hati kalau korang nak panjat pokok. Kena ada orang tengok kan korang. Takut korang panjat pokok macam pokok rambutan, kena gigit dengan kerengga. Sikit lagi Upin. Sikit je lagi. Yes, dapat juga UFO tu. Apa tu? Kesian. Aduh, dah kantor pula dengan Kak Ros. Kesian. Banyak kali dah cakap, jangan panjat Betul lah cakap Kak Ros tu. pokok, nanti jatuh. Degil. Nasib baik pokok ni rendah. Kalau tidak... apa kau pegang tu? Tapi Kak Ros macam muskil je, macam tak percaya apa benda tu. UFO. Apalah budak-budak ni? Dia rasa bukan UFO tu. Maksud UFO ialah unidentified flying object. Benda-benda yang terbang tapi tak dikenal pasti. Akak ni. Akak, pergilah UFO tu. Ini macam... Upin! Ipin! Kenapa Misai? Kak Ros tak percayalah dengan Upin Ipin. Kak Ros rasa dah lain macam benda ni. Tak tahu benda apa tu. Tengok ni! UFO! Ada UFO! Betul ke? Nampak? Alamak, UFO lagi satu lah kawan-kawan. Mana kau dapat gambar ni? Aku rakam malam tadi. Masa dengan Daddy. Macam sama je. Abang Misai rasa tak sama lah. Dengan ni? Lain sikit. Yang tu warna hitam. Dalam rakaman ni warna putih. Aku tahu. Tahu apa? Abang Misai rasa apa yang saya tengah rasa tu? Maknanya ada 2 UFO. Fuh. 2 UFO lah. Aduh. Macam mana ni? Dah ada 2 UFO ni. Aku rasa mesti dia tengah cari kawan dia. Tapi kenapa UFO datang kampung kita? Kenapa UFO datang kampung Durian Tunggal lah? Kawan-kawan rasa sebab apa dia orang datang tu? Asing nak menakluk bumi. Habislah kita. Betul ke konspirasi yang Kak Ros cakap tu? Kawan-kawan rasa? Dengar sini semua. Kita kena selamatkan bumi. Bersambung kawan-kawan, tunggu part seterusnya.